Ini nai gelawan, gelawan. Yang kayu lupa kamu pak. Gelawan. Inaratu apa inaratu? Ini kan tak kamu nama. Pair, pair ratu lah. Pair ratu. Pair ratu. Ah, rahen tempunu nai tu. Iran malu je tia. Abu i tempo ana, abu i cali tempo ana, papu i tempo. Papu, papu i tempo ana lah. Abu i papu i tempo ana. Oh, lah, sampai kat bel bela tu pun, pergi dan terang mah. Pak, nakan juga lah. Masih minus ratan tempo ibu naya, kar acale hai irai naya. La tai polu polu ya ol marlan tur yang serika. Tuai seka, hujung dia otak polu. Hei, tuai bersih bersama kami. Kamu, kamu.